There are clutch. That's black. Oh, sebelah aku terkecoh. Biji kat stairs lah tadi. Sama luka mai terus eh. Cuba tak luar biar lah mak. Tempat ini tau. Slowly push, slowly. Tempat ini kau. I'm not sure dekat mana. Mana? Dekat toys, bilik budak. Coba. Nice, nice lah Rocky. Itu saya aku tadi